Pakatan Harapan perlu memulihkan kembali keyakinan masyarakat India terhadap gabungan itu yang dilihat kian merosot selepas mengalami 3 kekalahan berturut-turut dalam PRK lalu. Timbalan Setiausaha Agung DAP V. Sivakumar berkata, pendirian kaum India dalam 3 PRK terakhir lalu, iaitu Cameron Highlands, Semenyih dan Rantau, menimbulkan persoalan. Walaupun majoriti kaum India masih menyokong Pakatan Harapan, tetapi ada segelintir sudah mengubah pendirian. Mereka ialah kaum India mempunyai harapan yang sangat tinggi terhadap kerajaan baru. Mereka mengharapkan peluang dalam sektor awam, perniagaan, pembinaan, pendidikan, pertanian dan sebagainya. Selepas 10 bulan Pakatan Harapan memerintah, mereka berasa kecewa kerana jangkaan mereka tidak dipenuhi, katanya dalam satu kenyataan. Tambah anggota Parlimen Batu Gajah itu lagi, masyarakat India juga mahukan Pakatan Harapan menunaikan manifestonya, khususnya membabitkan kepentingan kaum terbabit. Katanya selagi isu berkenaan tidak dipandang serius oleh Kerajaan Pakatan Harapan, sokongan masyarakat India akan terus terhakis. Sabtu lalu, Mama Asan berjaya mempertahankan kerusi Dun Rantau selepas menewaskan calon Pakatan Harapan Dr. S. Sriram dan dua calon bebas. Bekas Menteri Besar Negeri Sembilan itu memenangi PRK Dun Rantau dengan majoriti 4,510 undi. PRK Dun Rantau diadakan selepas Mahkamah Pilihan Raya membatalkan kemenangan Muhammad dalam PRU ke-14 lalu. Sementara itu, Sivakumar berkata sokongan kuat masyarakat India terhadap Pakatan Harapan pada PRU lalu harus dipertahankan. Justru katanya isu yang membabitkan kepentingan masyarakat India harus diberi perhatian serius oleh Pakatan Harapan. Selagi isu ini tidak dipandang serius dan diambil tindakan, sokongan kaum India akan terus terhakis. Pakatan Harapan masih mempunyai peluang untuk memperbaiki keadaan jika dapat bertindak segera. Jangan sampai nasi menjadi bubur, katanya.